Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang kembali ke channel Syukri Saham Global kita bertemu lagi dalam segmen Coffee Time untuk review weekly. Alright, so seperti biasa, yang pertama sekali kita akan review kembali apakah data-data ekonomi yang telah keluar sepanjang minggu lepas. Dan kemudian kita akan preview pula apakah data-data ekonomi yang dijangka akan keluar sepanjang minggu ini dan selepas daripada itu kita akan melihat chart bagaimanakah price action yang telah berlaku sepanjang minggu lepas dan mungkin juga peluang dagangan yang ada sepanjang minggu ini. Segmen Coffee Time ini ditaja oleh eksklusif market Exclusive Market adalah broker MetaTrader pertama di dunia yang menawarkan lebih daripada 30,000 aset untuk didagangkan. Kita boleh membuka akaun Real Shares dan kita juga boleh membuka akaun standard serendah 5 dolar sahaja dan saya juga menggunakan platform eksklusif market untuk membuat perdagangan dan pelaburan dalam saham global. Jadi buat masa ini saya juga menawarkan promosi bagi kawan-kawan yang membuka akaun bersama eksklusif market. Saya akan memberikan yang pertama video asas saham global secara percuma dan yang kedua kawan-kawan akan dimasukkan ke dalam grup intraday signal oleh eksklusif market. Jadi untuk keterangan lanjut boleh refer di description di bawah video ini. Okey yang pertama sekali kita akan lihat balik kepada data-data ekonomi yang telah keluar sepanjang minggu lepas. So kita akan melihat kepada data-data ekonomi yang penting-penting eh yang mempunyai high impact terhadap pasaran. So yang pertama sekali kita dapat tengok kat sini bahawa Australia telah meningkatkan kadar faedah daripada uh, 1.85% kepada 2.35%. Ini ialah kenaikan uh, 50 basis point. Seterusnya juga kita ada pengumuman kadar faedah di di Kanada eh yang mana Kanada lebih agresif meningkatkan kadar faedah daripada kepada 2.5% kepada 3.25%. Seterusnya Euro ECB juga meningkatkan kadar faedah daripada 0.50% kepada 1.25%. So again ini ialah kenaikan uh, 75 basis point uh, dan kemudian kita ada laporan uh, unemployment daripada Kanada. Yang menunjukkan uh, unemployment rate agak meningkat eh di Canada daripada 49% kepada 5.4%. Alright jadi daripada pengumuman-pengumuman uh, central bank ini kita dapat melihat bahawa central bank masih lagi dalam mood, masih lagi dalam persekitaran meningkatkan kadar faedah untuk melawan inflasi eh. Alright, seterusnya kita akan preview apakah data ekonomi yang akan keluar sepanjang minggu ini. Okey, yang pertama sekali hari ini hari Isnin uh, kita akan ada data daripada UK, eh, iaitu da data GDP. Okey, seterusnya hari Selasa. Okey, so hari Selasa kita akan ada data CPI. Kita akan ada data inflation di US. Eh, apakah inflation di US akan stabil ataupun akan menurun ataupun telah pun naik? Eh, uh, sepanjang bulan Ogos ini. Jadi ini ialah satu data yang sangat-sangat penting yang diperhatikan oleh investor dan pasaran di seluruh dunia eh so kita akan ada data CPI daripada US pada hari Selasa ini jam 8.30 malam seterusnya pada hari Rabu juga kita akan ada data CPI daripada uh, daripada UK dan hari Rabu juga kita akan ada data PPI producer purchasing index eh pada hari Rabu untuk US uh, seterusnya pada hari Kamis kita akan ada uh, pengeluaran data GDP daripada New Zealand dan juga pengeluaran data employment daripada Australia pada hari Kamis juga. Eh. Seterusnya juga pada hari Kamis kita akan ada core retail sales daripada US dan juga retail sales eh, daripada US. Jadi ini semua data-data yang sangat-sangat penting. Uh, seterusnya preliminary consumer sentiment pada hari Jumaat daripada US eh. Alright, so basically minggu ini ialah minggu yang padat dengan data-data ekonomi seperti data CPI dan juga data consumer sentiment eh. Jadi ini ialah data-data yang bukan sahaja diperhatikan oleh investor, malahan diperhatikan dengan rapat oleh central bank seluruh dunia untuk seterusnya merangka monetary policy eh, uh, polisi kewangan uh, negara masing-masing. Jadi ini ialah antara data-data yang akan diperhatikan oleh Central Bank. Jadi data-data ini akan memberikan impak yang sangat kuat dalam pasaran. Eh, Alright, seterusnya kita akan melihat bagaimanakah dengan performance aset-aset utama yang saya perhatikan sepanjang minggu. Alright, jadi yang pertama kita akan melihat kembali kepada S&P 500, pasaran equity US. Okey, jadi sepanjang minggu lepas kita telah melihat S&P 500 telah beberapa kali mencuba paras Uh, support ini yang telah kita tandakan trend line ini yang mana ini ialah support yang bertahan pada pada 14 Julai dan seterusnya support ini bertahan sekali lagi pada 6 September eh yang mana kita menjangkakan sekiranya support ini bertahan berkemungkinan kita akan membuat pantulan kembali ke ataslah dan itu yang berlaku sepanjang minggu lepas kita dapat melihat S&P 500 memecahkan resisten yang pertama pada paras 4000 dan seterusnya resisten pada 4050 eh jadi ini adalah satu pergerakan yang uh, agak bullish pada masa ini di samping itu S&P 500 juga turut memecahkan uh, trend line ini eh jadi ini menunjukkan bahawa pasaran agak bullish pada ketika ini dan seterusnya saya menjangkakan berkemungkinan kita masih lagi boleh naik pada minggu ini Maybe kita akan mencuba paras uh, resistance yang seterusnya di paras 4,120 dan maybe juga 4,200 kembali. Apa-apa eh. pun ini bergantung kepada data yang akan keluar sepanjang minggu ini. Alright, seterusnya untuk pasaran dollar index. So dollar index seperti juga yang kita telah discuss bahawa dollar index berada dalam keadaan yang agak struggle untuk meneruskan kenaikan selepas memecahkan resistance 110 ini eh dan telah pun naik sehingga ke paras hampir 111 pada minggu lepas dan seterusnya telah pun membuat kejatuhan daripada situ sehingga turun kembali kepada 10 Lapan, eh. Jadi saya telah menjangkakan bahawa sekiranya uh, dolar indeks memasuki kembali di kawasan support 109 ini berkemungkinan kita akan uh, kembali untuk zigzag semula di dalam kawasan ini eh. Uh, jadi buat masa ini saya tidak menjangkakan strong movement daripada dolar indeks Uh, untuk naik ataupun untuk turun saya lebih menjangkakan bahawa kita akan berada dalam uh, keadaan yang consolidate di antara 108 dan 110 ini sehingga kita mendapat data-data ekonomi seterusnya yang akan diumumkan pada minggu ini. Okey, seterusnya untuk pasaran gold. So gold juga uh, dilihat bertahan ya eh, iaitu uh, telah mencuba dua kali paras 1690 uh, ini dan dilihat membuat kenaikan semula sehingga mencecah paras uh, resistant a uh, 1730 ini eh jadi melihat kepada perkembangan US dollar pada masa ini maybe boleh naik lagi untuk mencuba paras 1750 ataupun 1770 eh anyway ini adalah sangat-sangat bergantung kepada pergerakan uh, US dollar tetapi sekiranya kita dapat melihat a uh Gol mencuba kembali paras 1695 uh, ini Maka seterusnya berkemungkinan kita akan mencuba paras support uh, yang agak penting iaitu di paras 1675 uh, eh. So, anyway pada masa ini kita mempunyai paras resistance yang terhampir adalah di paras 1730 Dan paras support yang terhampir adalah di paras 1690 Alright, seterusnya untuk pasaran Bitcoin Okey Bitcoin selepas uh, minggu lepas memecahkan support 19500 uh, dan menuju sehingga ke paras 18,500. ya. Eh. Kemudian kita dapat melihat Bitcoin telah pun membuat uh, reversal kembali memecahkan support become uh, resistant ini pada 19500 ini kembali dan saya menjangkakan sekiranya berlaku kenaikan maybe kita boleh mencuba paras uh, 20500 tetapi bitcoin meneruskan kenaikan sehingga ke paras resistance yang seterusnya iaitu di paras hampir 22000 ini eh jadi melihat kepada pergerakan yang berlaku sepanjang minggu lepas berkemungkinan kita masih lagi boleh meneruskan kenaikan maybe mencuba ke paras 22700 ataupun 23000 ini anyway berkemungkinan uh, pasaran bitcoin akan membuat pullback dahulu maybe mencuba paras 21000 ini sebelum membuat semula kenaikan uh, ke paras yang lebih tinggi eh Alright, seterusnya untuk pasaran US oil eh. So US oil minggu lepas telah pun memecahkan support yang penting iaitu di paras 85 dan 86 dan telah pun jatuh ke paras hampir 80 dolar dan kemudian dilihat uh, membuat pullback kembali eh. Jadi ini adalah kawasan yang sangat-sangat penting iaitu di kawasan uh, support become resistant eh. Jadi pada pandangan saya berkemungkinan US oil boleh jatuh kembali daripada sini iaitu daripada paras 87 uh, ini maybe kita akan mencuba kembali paras 80 dolar ini dalam masa yang terdekat eh. Overall pandangan saya terhadap US oil pada masa ini ialah masih lagi dalam keadaan uh, bearish. Alright, jadi itulah update untuk pasaran sepanjang minggu lepas dan juga apakah news-news ekonomi yang dijangka akan keluar minggu ini yang seterusnya akan mencorakkan hala tuju pasaran seterusnya eh. Jadi kawan-kawan please make sure bahawa kita akan ada data-data ekonomi yang penting uh, pada minggu ini, especiallynya ialah data CPI yang akan keluar daripada ekonomi-ekonomi utama dunia eh, especiallynya daripada US. Alright, so saya harap perkongsian ini bermanfaat. Kita jumpa lagi dalam video seterusnya. Assalamualaikum.